memperbanyakkan istighfar, maka Allah akan berikan ketenangan, Allah akan berikan rezeki kepada kita dalam jalan yang tanpa kita sangka-sangka. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan kita mengingati Allah, hati kita menjadi tenang. Maka yang ketiga, sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, punca untuk kita mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, bertemu lagi kita. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita sentiasa berada di dalam rahmat serta kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini saya nak berbicara berkaitan dengan bagaimanakah langkah ataupun perlu kita lakukan untuk kita mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertamanya adalah perlu untuk kita memperbanyakkan diri kita dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kata Nabi SAW, hadis riwayat daripada Imam Ahmad, Imam Tirmizi, Ibnu Majah dan Al-Hakim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhum, wahai anak Adam, sempatkanlah untuk menyembahku, maka aku akan membuatkan hatimu kaya dan menutup akan kefakiranmu. Jika tidak melakukannya, maka aku akan penuhi tanganmu dengan kesibukan dan aku tidak menutup akan kefakiranmu. Muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak sesekali akan mensia-siakan pengabdian, yakni kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang Allah sebutkan di dalam hadis yang kita bacakan sebentar tadi. Kerana Allah berjanji kepada kita, sekiranya kita terus mendekatkan diri kepada Allah, terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memberikan kesenangan, memberikan ketenangan kepada kita sekiranya kita terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, tuan-tuan muslimin muslimat dirahmati Allah, memperbanyakkan istighfar. Kita perlu memperbanyakkan istighfar, kerana istighfar ini adalah merupakan pengakuan dosa seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya kita mempunyai dosa, sekiranya banyak dosa kita lakukan kepada Allah, bagaimana untuk kita menghapuskan dosa itu sedikit demi sedikit adalah dengan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Jadi katakanlah, sebutlah istighfar kepada Tuhanmu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sesungguhnya Allah akan mengampunkan segala dosa kita. Istaghfirillah, perlu kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kita istighfar dengan kita mohon keampunan daripada Allah. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alaina taubatan nasuha. Mudah-mudahan tuan-tuan dengan istighfar kita tadi dapat melembutkan hati kita. Mudah-mudahan kita terus diampunkan dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana dalam satu hadis yang disebutkan oleh Nabi SAW, hadis daripada Imam Ahmad, barang siapa yang memperbanyakkan istighfar, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan segala kedukaannya, yakni menyelesaikan segala masalah dan memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Jadi sekiranya tuan-tuan berada di dalam kesulitan, berada di dalam kerunsingan akibat daripada ujian COVID-19, PKP semakin ditingkatkan, daripada 2 minggu ke 2 minggu ke 2 minggu, maka banyakkan istighfar, maka Allah akan berikan ketenangan, Allah akan berikan rezeki kepada kita dalam jalan yang tanpa kita sangka-sangka.
Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan kita mengingati Allah, hati kita menjadi tenang. Maka yang ketiga, sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, punca untuk kita mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya kongsikan 3 perkara kepada tuan-tuan pada hari ini. Wallahu ta'ala. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Yang pertama sekali adalah untuk kita mencapai keredaan Allah Subhanahu wa taala adalah perlunya untuk kita memperbanyakkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah kita perlu untuk beristighfar, banyakkan istighfar untuk kita menghapuskan sedikit demi sedikit dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyama. Kita nak kena ingat Allah sentiasa walaupun dalam keadaan kita berdiri, wa qu'uda walaupun dalam keadaan kita duduk, wa ala junubihim walaupun dalam keadaan kita berbaring, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ingat kepada Allah dalam keadaan kita memikirkan akan kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kejadian-kejadian Allah Subhanahu wa taala, supaya kita menjadi seorang hamba yang bersyukur, seorang hamba yang tidak melupakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah perlunya untuk kita mengingati Allah dalam erti kata mencapai kita kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala alam. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang buruk daripada diri saya sendiri mohon ampun pada Allah, mohon maaf kepada tuan-tuan para penonton yang dirahmati Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Jangan lupa jom sebarkan ilmu, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.